Ada lửa nga Kawa aku. ada. Hai jarok semua. Dicopnya cuma ikut adanya je. Hah? Ikut adanya je berarti. Kita bawa mata je. Ya. Apa pun nak beli dia kena atau YouTube. Demang kena. Mau mano kena. Demang kena. Dapat mana orang itu mana mari. Sampai yang ibannya. Sampai yang iban. Dari tiba 6 kali ya. Udah 6 kali. Yang pelai je ni kali lah 2 inci yang 6 ho. Yang dipai 2 je inci. Mana yang kali mana. Jangan apa ya. Pul dalam je. Kan mesti jenak nyoh dalam luar. Oh mak sama Gari. Sama warna yang dalam. Kau pakai umpan. Pakai luar depan. Mana? Betul ya kan? Betul ya. Kamu ni pun namun jana. Dong Depan model. Ni model aja ya. Nyawa ngadi ngok. Ci belum mah. Satu. Ci belum mah. Nyawa boleh apa ya? Paling ada apa yang? Đâu bayang đâu. Ci thụ. Mày đấy à? Cái thụ đây. Mất cái thụ em này là thụ. Pan no. Đấy ada. Yang di Padua ni. Lipat 2. Ada linan juga. Lino juga. Ikut je. Motif lagi baca kena jah manja. Này gọi cái em đúng. Nyawa je. Nhà mà chơi. Nhà đấy à? Nahi galak ke? Tahu je kena mana. Ci cái đâu? Pokoknya memang kena ada ukuran roh paling naik namanya. Đây. Ci bắn trào rồi. Đây. Về đây. Về đây. Ada begini ya? Hah? Agak ada lagi. Belaga. Benda itu belaga. Oh kata belah dia.